Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat datang ke JLTV Info. Pada 3 hari bulan Julai 2020, Tan Sri Tuan Guru Abdul Hadi Awang telah memuat naik satu ciapan di Twitter beliau yang menjelaskan tentang akidah golongan Ghulatus Syiah adalah terkeluar daripada Islam kerana meminda syariat Allah, dan mereka akhirnya berpecah kepada beberapa mazhab seperti Al-Sab'iyah, Al-Ismailiyah, Al-Batiniyah dan Al-Qaramitah. Jelas beliau lagi, golongan tersebut membatalkan hukum syariat, tidak mempercayai kepada hari kebangkitan, hidup semula selepas mati dan menolak adanya malaikat dan jin. Malah, terdapat fahaman-fahaman mereka yang tersebar ke alam Melayu seperti mentakwil dengan akal akan huruf-huruf permulaan surah seperti Yasin, Nun, Alif Lam Mim, ajaran Nur Muhammad dan ajaran Martabat 7 dalam tasawuf. Sekian JLTV Info. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.